Hai, kali ini Dayang nak kongsikan cara masak nasi biryani kari kambing adabi yang viral tu. Jom sama-sama kita tengok. Bahan-bahan untuk nasi biryani kambing ada Dayang listkan kat sini. Boleh tekan pause ataupun kalau tak sempat salin boleh tengok dekat description kat bawah video ya. Cara nak masak dia mudah je. Mula-mula ambil beras. Dayang gunakan 3 cawan beras basmati. Cawan yang Dayang gunakan cawan metrik. Tapi kalau kat rumah nak guna cawan biasa pun boleh, janji sekatan tu kena betul. Tuangkan air melebihi paras beras tu dan kita rendam beras basmati sehingga 30 minit. Sementara tu kita siapkan bahan nak tumis. Kita potongkan bawang besar merah 1 biji. Iris atau mayang bawang merah tu halus-halus, nipis-nipis macam ni. Kemudian tomato Dayang belah 6 sebab tomato ni besar. Kalau tomato kecil belah 4. Tapi kalau nak potong dadu pun boleh. Mula-mula cairkan dulu butter. Dayang guna dalam 3 sudu besar macam tu. Kalau tak ada butter boleh gunakan margarin. Masa letak butter ni gunakan api yang paling kecil. Sebab kita nak cairkan butter sahaja. Kalau guna api yang besar takut dia hangus. Okey, tumis bawang sekejap. Lepas tu masukkan rempah 4 sekawan. 4 sekawan tu kulit kayu manis, bunga lawang, buah pelaga dan juga bunga cengkeh. Lepas tu kacau sekejap sampai bawang dah naik bau dan layu sikit. Masukkan daun pandan yang Dayang gunting 4. Daun pandan ni kita masukkan untuk menaikkan lagi aroma tumisan kita tu dan diikuti dengan buah tomato yang dibelah 6 tadi. Buah tomato ni untuk memberi rasa dalam masakan ni dan Dayang suka masukkan lada hijau sebiji dan juga akar ketumbar yang Dayang potong untuk aroma dia lebih terbit daripada bau akar ketumbar dan juga memberikan rasa untuk nasi biryani itu sendiri. Lepas tu Dayang masukkan serbuk perencah biryani. Dayang pakai jenama Maggi dalam 3 sudu besar atau 1 paket. Masukkan semua terus dan tumis sekali dengan bahan-bahan tumisan yang lain. Ini dia hero kita hari ini, kari kambing adabi. Masukkan semua 1 tin ke dalam tumisan. Bagi Dayang kalau masukkan 2 tin lagi bagus sebab dalam ni ada dalam 3 ketul kentang dengan 4 ketul daging kambing. Dia marinate sekejap, lepas tu masukkan air 3 cawan. Sukatan air dengan beras kena sama ya. Tadi kita guna 3 cawan beras jadi air pun 3 cawan juga. Lepas tu masukkan 1 tin susu cair dalam 1,5 cawan macam tu. Dan kacau sebati, lepas tu biarkan dia mendidih. Masa ni bau dia Masya Allah, wangi sangat. Tak sabar-sabar rasa nak makan. Dayang masukkan 1 sudu kecil garam halus dan juga 1 sudu kecil gula sebagai perasa. Sebab dia dah cukup rasa. Jadi jangan letak banyak-banyak sangat. Bila dah mendidih dan dikacau sebati, bolehlah masukkan beras yang kita dah rendam, cuci dan toskan tadi. Okey, masukkan semua beras. Lepas tu terus kecikkan api. Sebab kita nak masak beras ni biar dia masak perlahan-lahan dan kita tak nak hangus kat bawah dia. Okey, kacau-kacau sekejap tapi jangan terlalu kacau. Kita takut beras dia patah sebab beras mati kan lembut. Bolehlah tutup kita punya periuk dan biarkan sampai nasi tu masak dalam 30 minit macam tu. Kalau pakai rice cooker dalam 20 minit je, tapi yang ni kita pakai dapur biasa, pan biasa macam ni. So dia lama sikit, 30 minit macam tu. Bila air dah kering macam ni, bolehlah kita gembur-gemburkan dengan chopstick. Kalau tak ada chopstick, gembur dengan garfu pun boleh, tapi berhati-hati sebab kita tak nak beras tu pecah atau patah. Okey, nak makan macam tu saja pun boleh, nak makan dengan gulai, dalca atau kari, apa saja pun ikut pada selera masing-masing. Jangan lupa cuba ya. Terima kasih. Bye. Jumpa lagi.